don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let dekat sangat, boleh jalan kaki. Diri nak pergi mana? Belum. Diri nak pergi mana? Kita orang buka mask sebab tak ada orang. Kalau ada orang, kena pakai mask. Okay, kita tengah tunggu seseorang datang. Siapa agaknya? Aisyah. Okay. Daddy. Zara Lucia. Yeay! Betul! I knew it! Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way, to win it life, I never look. Korang main, kita mak-mak makan eh. Salah, dia lapar. Bukan makan, apa? Spend time. Empat orang yang boleh masuk. Okay, scan dulu. Okay. Bilik dia
dua-dua je. Maknanya tak mami dengan yang tu mati ni je ni. Okay, itu budak-budak. Nak tambah lagi tak? Okay, jom kita masuk tangan dulu. Sekejap eh. Okay, jom. Ada rabbit. Jom. Eh, ada kids punya sudut nampak. Okay, nak ambil eh kat sini.